Yang terakhir ya, yang bombat semua. Tujuh minit silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Terima kasih Datuk Dipertua kerana memberi ruang pada Stew untuk sama-sama berbahas menjunjung titah Duli Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi mesyuarat pertama Dewan Rakyat penggal ke-4 Parlimen ke-14. Sebelum saya memulakan perbahasan ingin saya merakamkan ribuan terima kasih kepada mantan Perdana Menteri Malaysia ke-8 Tan Sri Haji Muhyiddin Yassin di atas jasa dan bakti yang telah dicurahkan terutama dalam mendepani pandemik COVID-19. Semoga Allah membalas seluruh pengorbanan Tan Sri selama ini dengan penuh keberkatan darinya. Saya juga ingin menjahirkan ucapan takziah kepada keluarga-keluarga mangsa yang terlibat dan yang meninggal dunia akibat COVID-19. Semoga kita semua dilindungi Allah. Datuk Dia saya mengucapkan tahniah kepada kerajaan hari ini kerana buat dulung kalinya dalam sejarah Malaysia, kerajaan persekutuan dan Pakatan Harapan daripada Barisan Pembangkang memeterai Pem memorandum MOU transformasi dan kestabilan politik bagi menstabilkan kerajaan ini berfungsi dengan baik sekaligus nasib rakyat terbela. Perkara ini juga bagi menyahut seruan yang dipertua agung agar pemerintah sentiasa bermusyawarah dalam segala hal. Datuk Deputi Pertua, saya ingin membahaskan mengenai kesihatan mental petugas kesihatan dalam tempoh pandemik COVID-19. Dan isu kesihatan awam negara, petugas kesihatan atau frontliner dengan izin merupakan antara entiti penting untuk kita ambil cakna. Apatah lagi dalam suasana COVID-19 ini, golongan inilah yang boleh kita analogikan sebagai askar yang telah turun ke medan perang. Namun, berita tular di media masa baru-baru ini mengenai hampir 70 ribu petugas kesihatan mengalami pelbagai gangguan emosi sejak pandemik COVID-19. Amat mendukacitakan kita. Ada petugas kesihatan terdesak akibat gangguan emosi dan tarang covid -19. telah mengambil dadah jenis syahbu dan jenis syabu dan pil tidur bagi mengurangkan tekanan. Data Edi Petua, sesungguhnya saya ingin membahaskan mengenai pelan pembangunan vaksin negara pada tahun 1940-an Institut Patologi yang dikenali sebagai IMR telah melakukan kajian terhadap malaria dan mengeluarkan vaksin kolera atau taun. Kemudian sekitar tahun 70-an IMR terus diberi kepercayaan menjalankan kajian latihan dan mengeluarkan vaksin untuk kegunaan setempat melalui unit pengeluaran vaksin. Bagaimanapun unit pengeluaran vaksin di IMR ini telah ditutup pada tahun 1990 dan sehingga kini Malaysia tidak ada lagi infrastruktur khusus dan unit mengeluarkan vaksin kepada negara. Justru itu, akibat pandemik COVID-19 yang berlaku hari ini setaruhnya menjadi titik tolak untuk keraja bertindak melengkapkan kembali fasiliti kemahiran dan prasarana kerjaan. Selain itu juga, Datuk Ipertua, saya ingin membangkitkan isu di mana ramai rakyat yang mengeluh, terutama warga emas dan luar bandar yang telah lengkap dua dos, walaupun bagaimanapun tidak mempunyai aplikasi MySejahtera. Oleh itu, mereka tidak mendapat akses untuk memasuki pasar raya, mahupun mana-mana agensi walaupun telah menunjukkan kad vaksinasi yang lengkap dengan dua dos. Datuk Ipertua, saya ingin menyentuh tentang kawasan saya setiu, iaitu jeti pendaratan ikan di Sungai Merang. Si merupakan salah satu daerah di persisiran pantai di negeri Terengganu yang tidak mempunyai pendaratan ikan sedangkan penduduk si mempunyai 500 buah buk-buk nelayan termasuk fiberglass. Yang kedua, isu keadaan bomba yang sangat uzur dan seringkali tidak berfungsi dengan baik. Sepatutnya setiap kawasan mempunyai dua jentera tetapi di Setiu hanya mempunyai sebuah jentera sahaja dan jentera itu tersebut amat uzur dan membahayakan penduduk Setiu. Yang ketiga, saya ingin menyebut tentang gaji anggota bomba. Di mana gaji yang diterima oleh mereka di bawah paras yang diterima anggota polis dan anggota tentera. Sedangkan anggota bomba juga turut dibebani tugas yang berat seperti mana anggota polis dan tentera. Begitu juga ada jumlah anggota yang tidak mencukupi di satu-satu kawasan. Dan kenaikan pangkat anggota bawahan juga sewajarnya dikaji semula. Atau dia tak ada si mempunyai 5200 ekar tanah yang telah dirizapkan untuk tujuan pertanian tetapi tanah tersebut sukar untuk dimajukan kerana ketiadaan infrastruktur asas seperti jalan masuk, jalan ladang dan sistem pengairan. Saya ingin bertanya berkenaan status pembinaan 13 menara baru serta menaik taraf 57 pemancar di menara yang sedia ada yang telah diluluskan melalui projek jendela pada sidang tahun lepas. Apakah punca kelewatan sehingga kini projek-projek tersebut masih belum dilaksanakan sepenuhnya? Datuk rata Edith petua, kedudukan bekalan air di Siu dalam keadaan kritikal disebabkan sebahagian kawasan-kawasan yang tinggi atau di penghujung sistem agihan mengalami tekanan air rendah. Dalam masa yang sama, logi rawatan air Sungai Tong 1 dan loji rawatan air sungai tong 2 pula sedang, sedang beroperasi pada kapasiti penuh. Sebagai makluman, sebelum ini pihak satu telah mengukuhkan cadangan kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar bagi peraktifan semula loji rawatan air Bukit Kemudu bagi mengatasi masalah ini dengan segera. Namun sehingga kini tiada kelulusan bertulis diberikan. Untuk akhirnya, saya memohon Menteri Kasa agar nak saya mohon Menteri berkait dengan perkembangan kelulusan mekanisme penetapan tarif TSN. Datuk Seri Pertua Perkenaan perluasan kawasan ketara di bawah projek ketara fasa 3. Daerah Siu mempunyai 1000 hektar tanah sawah namun malangnya disebabkan ketiadaan infrastruktur rakyat still tidak boleh memaksimalkan potensinya. Sistem pengairan padi yang tidak sempurna juga memberi kesan kepada pengeluaran. Oleh itu saya memohon agar kerajaan segera memberikan peruntukan bagi meningkatkan infrastruktur pertanian di kawasan tersebut sekaligus hasil pengeluaran dapat dipertingkatkan. Sekian Datuk Deputi.